kau bukan Sopi. Saya. Ha. Saya Emang Manan. Ha. Berasal daripada Pasir Udang Belas. Saya apa? Saya punya family berasal daripada Melaka. Saya menetap di Pasir Udang. Ada seorang bini dan seorang anak perempuan. Umur saya 28. Apa makanan kegemaran saya? Ikan bilang salai masak mati api, makan bersama dengan cintaluk. Kegemaran saya suka main PS2 Winning Eleven dengan baca komik Naruto.